Uy, Lesus, sangat mahir. Uy, Lesus, sangat premium. Uy, Lesus, paling high-end punya Japan car. You nak oi berapa kali? Lesus CT200, betul mahal ke? Lesus CT200, ramai orang punya dream car juga. Ingat dia mahal kan? Harga market dia lebih kurang dekat RM55,000 hingga RM65,000 sahaja. Lexus, brand tinggi. Sebenarnya, dia sama paks dengan Toyota sebab dia ialah abang Toyota sahaja. CT200, paling risau punya benda mestilah bateri dia. Ada hybrid mah, mesti ingat mahal kan? Original kilang RM6,800 sahaja. Nak tahu sekarang refurbishmentnya market harga berapa? Komen batu lah! Ladies and gentlemen, ada siapa minat Hilux? Nak tahu gaji berapa baru boleh beli Hilux tak? Habiskan video dululah. Jom tengok Hilux. First one, bagi you tengok 2016 facelift model 2.8G Hilux 4-wheel. Harga sekarang RM98,800. Satu bulan RM1,200. Kedua, Hilux 2017 2.4, lower than 2.8G satu spec. Tapi dia pun okey je, semua benda pun ada. Harga dia RM98,800 juga. Satu bulan RM1,200 juga. Last one, bagi you tengok Hilux paling baru 2019 2.8 LE spec. Harga dia RM122,000. Satu bulan RM1,500. Nampak lagi garang, lagi sporty. Nak tahu gaji berapa baru boleh beli Hilux tadi semua ni? RM4,000. Kebanyakan RM4,000 gaji mesti boleh lurus. Kecuali dia ada high commitment atau sikit masalah. Ada je bagi you tahu, RM2,000, RM3,000 gaji boleh beli. Boleh lah kalau you tahu memang besar ataupun brand sangat kuat. Boleh lho, Bentley pun boleh lah macam ni. Saya galakkan you beli Hilux dalam 5 tahun sebab lagi tahan lasa, maintenance lagi rendah. Kalau you takut lagi, beli dengan saya lho. Ada Jun, Fee, Wondi lagi mah. Di sini tunggu awak. Payment session by Kasa. Sorry ya, so lambat. Kenapa? You sangat busy meh? You ingat you Elon Musk ke? You ingat I tak tahu ke? Gaji you RM1,500 je? Eh, taklah. Gaji saya suruh RM2,000. Tapi sayang, I nak sikit wang. I nak jadi bos. I nak start a business. Wah, sekarang tak nak jadi big boss? You upper class? Sayang, I ada satu idea. Kenapa business? Tak pernah ada orang buat. You? You ni budak, otak pun membaris, boleh handle bisnes ke? You juga tahu kan, sekarang ada ramai kanak-kanak, tak ada transport pergi sekolah rendah kan? Ya, yeah, betul. Sekarang kan MRT, LRT, KTM, bus, semua mahal kan? Yalah, betul lah. Lagipun, transport ni bukan cover semua area. Cakaplah, apa you nak? I nak mula satu bisnes. I nak jual kereta untuk Malaysia punya kanak-kanak. Malaysia ada 4.77 juta kanak. Belum ada kereta lagi. Esoklah saya nak start jual kepada sekolah menengah, sekolah rendah, tak atika. You memang terbaiklah. Mereka tak cukup umur, tak ada lisens. Macam mana nak beli kereta? Tak boleh macam ni, sayang. You kena positif. Tak cukup umur, tunggu dia cukup. Tak ada lisan, tunggu dia dapat lisan. Huh? Kita kena tengok apa orang biasa tak boleh tengok. Barulah kita boleh untung apa yang orang biasa tak boleh untung. You gila ke? Tunggu dia orang dapat lisan, cukup umur, mereka masih dipanggil kanak-kanak ke? You yang gila. I jual kasih kanak-kanak. Mereka bukan kanak-kanak. Siapa kanak-kanak? I tanya you, sekarang kanak-kanak sudah cukup umur beli kereta, masih kanak-kanak ke? You jangan tukar topik. I sudah cakap, I nak jual kereta untuk kanak-kanak. Tak kisah dia sekolah menengah, sekolah rendah atau tatika. Kenapa you suka buat saya marah-marah? You nak berapa? RM50. Pergi ambil lah.